Nui pon nyal dale ya, nui yang aktifkan kita dale kani. Nui metang. Kata orang mah, sekarang. Kan apa? To, kasi dam mah. Kena sar kok. Hah? Hati nak pun iya. Nak pun rakawa pun hak jahat nak hurun hak jahat nak iya. Betul nak rakawa pakai nak tadak kau hijau ini nak tad nak tad iya kan. Every god dah lihat ana. Lihat ana. Kita jadi anak Anwar tu. Siapa tu? Macam apa cabai nak pun nak firmit iya. Firmit nak gula kotang kan. Jadi betul tu macam apa main? Dah gue emtah, betul gue. Alang erop ya. Alang erop, saya gitu. Iya, gitu kau tahu. Berat tak gitu kau tahu. Situ mereka di tasen juga macam tu, naik ya, panas macam ni. Kan tik ni. Cepat yang kau punya. Angge, iya gul ke pun bataya, gul pun bataya saya nak kan. Cara air cepat kerja. Ungdin cek kapan sama tanya nangka. ठीक है कोते इन्हें कोते ट्रैक्टर वाला बन फोन आया इन्हें कोते एंजू आए हाँ दाल चब्बा को कहाँ बन इन्हें कोते गली बन ये ट्रैक्टर तो सीखते बन इधर या उड़ा बन इधर चब्बा के खाने को के फाइनल के आबन हाँ हाँ ते तो ताना पड़ा ना टाइम टाइम बन नाम क्या ताक उड़ाई नहीं तो थलेन नहीं nyapit tenaganya. Aku kemukiannya, hanya udang ringdej ikna, udang ringdej ikna ya, udang ringdej ikna ya. Kolkata incederna, Delhi incederna, Patna incederna, Kolkata incederna, Bangalore incederna. Hel, kami apa cerah? Cepat lah, aku kemukian Kolkata Delhi. Unkah dekian, dia hanya gila kan iya je tu. Anak nak rala asa, mentol lagi anak rala kan tiga jam. Numpan dan am numpan ya. Unkah, anak tu berapa bina unkah tu? Numpan ya. Orang budhi tak leh bina naik jaya. Oh, terus asal unkah tu berapa bina? Anak tu. Gul ke je. Ya, kau jaga ke tunggu kau ni tu je. Apa? Jauh ekor lagi jauh. Ek dua tiga empat. Kena apa ya? Ekso. तो पचास टी हाँ जोता कोते जोता कोते अच्छा ठीक है चला देखा जाओ मैं तो यार काम करने दो क्या रहा उत्तर बना देंगे अरे यार पनीला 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 तोएगा तोएगा तो रोई को लटका करने ना कोई ठीक है जोता ये लोग कबन जल सबाय ना चली ये लोबो हस्ताय देखा आपको यहाँ को ये चली बला Afrika balal kerja tu orang banyak cuba berdiri kaki-kaki tu. Ani di Afrika hanya hanya mana sih hanya nama. Afrika ni kan hold kerja ni hanya di Afrika mana? Der. Dah hanya la ni, mana? Unku kita dah betul kerja ni banyak la. Malangka. Malangka. Aam aam apa pura? Kita buat cuba. Kita buat pura iya la tau la. Al ini mana pura Afrika atau Afrika ini? Atau ni lepas tu. Lecet te dalam kerana cet puisa te galik koi bahaya ya te bahaya, kala puisa nyam. Kamera. Butter bon kita tahu juga na. Aye memang kita dalam ke dalam ke. Hola nak beli orang nyal le dia anko iya. Afrika ini anko kuri ko telah dalam orang kan. Ko up ko piti piti ko dah kala ko. Harap orang di sam ko nak di sam jenak celak lagi le beli orang. Abang sam tu sam.
Afrika lekan hole yang gawon. Unkuwa nasal sala apa katik katik. Ya katik katik unkuwa nasal sala apa katik milta julta thara gitu lah. Sejarah sering pelajar le ah. Bo santal do katik Afrikan jati sala apa katik. Culture ko dawai mitu ikon. Rup golongan ko katik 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 tawon milta julta katik. Asal jeneng aro. Olak pun celak asal unkuwa. Video nak indekap ya. Kulai rekap coba ke antara celau. Ada apa tugasan pun celau dan ya.